Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, BSP 3.0 Bantuan Sabah Prihatin. Berita baik kepada rakyat Sabah, Kerajaan Negeri telah memperuntukkan lebih 154.83 juta untuk melaksanakan BSP Bantuan Sabah Prihatin 3.0 untuk membantu mereka yang terjejas akibat pelaksanaan PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Bantuan Sabah Prihatin 3.0 adalah bantuan tambahan kepada BSP 1.0 dan 2.0 sebelum ini yang telah memperuntukkan sebanyak 238 juta. Bantuan kali ini akan memberikan RM300 secara one-off kepada 370 ribu penerima dan bantuan bakul makanan kepada 343 ribu penerima. Bantuan ini akan mulai diagihkan tidak lama lagi kepada kumpulan sasaran melalui 8 kementerian di negeri, yaitu selain pejabat tugas-tugas khas dan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. Bantuan RM300 akan diberikan kepada kategori miskin, miskin tegar dan ikasi, usahawan mikro dan cottage, penjajah kecil, pemandu bas, lori, taksi, institusi memandu, pemandu bot dan pemohon baru, nelayan, petani, pekebun sawit, MPOP, pekebun kecil koko, pekebun kecil LIJS, penternak, pekebun kecil KPD, pekebun ataupun penternak dan pekebun kecil LKTNS, pemandu pelancong, penggiat seni, dive master, malim gunung dan potter,